Assalamualaikum. Jadi kembali kita ke Six of July. Jadi video kita kali ini adalah mereview drama yang ada di Netflix, iaitu 25/21 untuk episod 13 dan 14. Jadi kita akan sentuh 13 sikit saja. Dia macam cerita sekadar kesinambungan apa yang berlaku di episod 12. Jadi kita akan fokus dan kita akan sentuh episod 14. Jadi untuk episod 13 dia hanyalah sekadar kesinambungan apa yang berlaku selepas mereka ada satu scene tahun baru episod 12 di hujung. Jadi mereka cuba mengawal perasaan antara satu sama lain, dan si Jiwon pun ada lesen kereta dan orang cuba untuk parking tepi, ya, bukan parking yang terus masuk, parking tepi. Jadi orang cuba untuk masuk lebih kurang 20-30 kali, tidak boleh, dan akhirnya mereka angkat tu kereta. Dan ada lagi satu scene di mana dorang pura-pura kalah, si Yurim dengan si Nahido pun pura-pura kalah ketika pemilihan kebangsaan. So itu masih peringkat awal kan, masih peringkat yang di bawah sekali. Jadi bila dorang pura-pura kalah ni macam tak terkesan lah untuk pemilihan yang peringkat-peringkat di atas tu. Lepas tu masa rehat tu, lepas pemilihan tu, macam ada seorang lelaki ni macam otak baru tapi tak tahu siapa. Sebab kalau bilang bekas ceweknya, pas bekas ceweknya sudah habis ceritanya. Sebab dia sudah jumpa minggu lalu, sudah jumpa sama si Yijin. Dia bilang begini cerita semua. Lepas tu itu siapa otaknya sudah habis, tapi ini macam otak baru dan itu siapa otaknya. Lepas tu di hujung macam biasa happy ending, dan happy ending. Jadi itu saja untuk episode 13 ya. Macam dia tak banyak, dia hanya kita ada sentuh benda-benda yang penting dalam episode 13 tu. Tapi untuk episode 14 ni dia lagi banyak benda yang kita mau sentuh, banyak poin-poin yang kita mau sentuh, yang dimana anak tidak jumpa nota kesinambungan cerita episode 13. Dia tidak percaya. Lepas tu last episode 13 tu penghujung cerita. Diary tu sudah lebih kurang 3 ke 4 diary dia baca, dan yang penghujung 13 ni last diary dia baca. Mungkinlah last diary dia baca, sebab dia cari-cari pun tidak jumpa. Jadi terpaksa buka Google cari tu syarikat. Lepas tu dia cari video di mana si Jin Tomurama si Nahido untuk Olimpik ke pada silap. Dan memang situ pun macam kau nampak mata si Jin pun macam merah bahir, si Nahido pun macam merah matanya bahir. Masa temu bual tu macam dorang tengah berpandang-pandang, sedangkan si dorang dua tu hanya tengok kamera saja. Dan memang si Jin memang situ sudah berapa tahun kan jadi ke TV tu, jadi sekarang jadi pengulas lebih kurang macam mamaknya lah, sudah macam mamak Sinahido. Bukan mamak Sinahido, mungkin sudah pension situ. Dan lepas tu ada part Sinahido bilang selepas dia bilang dia punya perlawanan yang paling sengit di mana di Madrid. Dia bilang di Madrid berjumpa dengan si Yurim. Jadi situ pun aku terkejut, si Yurim punya nama Juliako. Jadi lepas dia tahu nama Juliako, lepas tu undur lagi masa di mana macam mana si Yurim boleh namanya Juliako. Jadi rupanya si Yurim ni dia terpaksa tukar keraitannya ke Rusia sebab dia mau tampung keuangan keluarganya. So, bapaknya accident. Pasti bapaknya accident tu ada orang yang cuba langgar bapaknya, terus bapaknya langgar orang lain ke, ataupun memang Pak sendiri langgar tu orang. Jadi terpaksa bayar pampasan, dan untuk dapat pampasan tu terpaksa lah dia pergi Rusia. Sebab Rusia kalau dapat gaji, mungkin kalau ditukar ke Korea mungkin adalah sikit banyak-banyak kan dia punya duit. Jadi bila sudah begitu, si Jin ni pun dapat tahu si Jin. Jadi masa tu si Jin pun bilang lebih fokus kepada kerjanya. Dia tidak sentuh sudah dia macam jarang sudah bertegur sama orang si Yurim ni, si Nahido. Jarang sudah dia bertegur sama si Yurim sama Nahido kan. Jadi dia macam fokus kepada kerjanya. Jadi bila dia fokus sama kerjanya, bila dia buat live tu kan, dia macam juga stove satu Korea yang dia si Yurim ni mau tukar kerakyatan. Terus satu Korea marah dan tuduh si Yurim ni pengkhianat. So betul ke bila berita tu keluar kan, sebab si Yurim ni masih orang bilang masih di mata rakyat Korea ni dia sebagai pemain pedang kebangsaan. Orang bilang Nahido ni orang masih tak pandang. Jadi bila si Yurim ni tukar kerakyatan kan, macam orang marah lah begini, terus macam pengkhianat lah. Kenapa kau tukar kerakyatan? Sebab duit sejak untuk tukar kerakyatan. Jadi itu pun macam salah satu benda yang buat tekanan lah untuk si Yurim. Tapi si Yurim macam abaikan saja. Sampaikan dia mau makan mie pun dari pagi makan mie sebab dia tukar kerakyatan. Tapi si Yurim bersuara cakap begini terus pacik mie rebus tu pun mengalah. Tapi dia cabut tanda tangan si Yurim yang ada di kedainya tu. Dan lepas tu habis. Tapi sebenarnya yang kita nampak ni, anaknya si Nahido tak nampak. Anak si Nahido nampak hanya video yang di mana si Jin Tomurama mamaknya tu, yang flashback apa yang kenapa namanya Juliako sama kenapa si Yurim tukar kerakyatan ni, kita tak nampak. Yang kita penonton tak nampak. Jadi kita tak tahu apa akan jadi. Sebab di episode hujung ni pun aku terkejut sebenarnya. Sebab tiba-tiba si Jin bilang semoga berjalan lancar
perkawinanmu Nahido, dan lepas tu habis. Jadi macam siapa je kahwin? Takkanlah dia kahwin dengan orang lain. Aku target dia kahwin sama yang lelaki tu, yang ada satu lelaki bisa 13 tu. Takkanlah dia kahwin dengan itu kan. Aku target pula si Jin pertama. So tajuk pasal dorang dari episode pertama memang sama-sama. Jadi bila tiba-tiba si Jin bilang ni semoga perkahwinan berjalan lancar kan, jadi macam siapa dia kahwin? Takkan dia sama lelaki tu kan. Dan takkan anaknya pun dah kenal si Jin tu. Takkan nama bapaknya dia kenal kan. Jadi pasti bapaknya lain ni. Pasal kalau betul si Jin ni bapaknya bapak budak ni yang kita tengah nonton ni kan, takkanlah dia datang nama bapaknya kan. Jadi aku rasa bukan si Jin bapaknya ni. Aku rasa si Jin ni macam mungkin dengan orang lainnya kahwin. Mungkin si Nahido ni kahwin dengan orang lain. Jadi kita tak tahu. Jadi akan jadi persoalan tanda tanya. Jadi korang komen di bawah siapakah bakal suaminya si Nahido ni yang dia akan kahwin. Sebab anaknya tidak tahu. Takkan dia kenal nama si Jin kan. Jadi itu saja video kali ini. Video akan datang.